Ajaib menanya pelak mengenai kisah penduduk sebuah bandar yang tertentu. Mengikut ahli tafsir iaitu nya bandar satu suku kaum dia panggil. Iaitu nya Antakiah yang kebanyakan ulama katanya berada di bumi Syam pada zaman itu. Dalam pimpinan Ar-Rahman nota kaki 1500 bandar yang tersebut tidak diterangkan namanya dan tempatnya. Kerana yang penting ialah pengajaran yang terdapat dalam kisahnya. Peristiwa ini berlaku dalam zaman nabi-nabi yang terdahulu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bermaknanya dia nota kaki di sini royak dengan secara umum. Nah, tak ada dok cocong nok di cuang wela mano, tepak mano. Hak pentingnya nak ambil isi yang ada di dalam kisah ni gapo Tuhan nak royak. المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. وما علينا إلا البلاغ المبين ayat 13 sampai 17 surah yasin dulu kita baca dah tapi nak mari kita tengok maknanya di dalam pimpinan ar-rahman muka 954 dan ceritakanlah kepada mereka suruh nabi royak perihal kisah okay, so, orang okay, zaman dahulu sebelum Nabi Isa alaihi salam. Ini mengikut semua pendapat ahli tafsir katanya cerita ni berlaku sebelum Nabi Isa tapi tak ada cocong katanya di zaman mana. Tak tahu katanya zaman cuang wela nabi mana wallahu alam. Dan ceritakanlah kepada mereka satu keadaan yang ajaib. Ajaib maknanya pelik mengenai kisah penduduk sebuah bandar yang tertentu. Mengikut ahli tafsir iaitu bandar satu suku kaum dia panggil. Iaitu Antakiyah yang kebanyakan ke ulama katanya berada di bumi Syam pada zaman itu. Dalam pimpinan Ar-Rahman nota kaki 1500 Bandar yang tersebut tidak diterangkan namanya dan tempatnya. Kerana yang penting ialah pengajaran yang terdapat dalam kisahnya. Peristiwa ini berlaku dalam zaman nabi-nabi yang terdahulu daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bermaknanya dia nota kaki di sini royak dengan secara umum. Dan nah, tak ada dok cok nok di cuang wela mano tepak mano. Hak pentingnya nak ambil isi yang ada di dalam kisah ni gapo Tuhan nak royak. Gitulah. Iaitu ketika mereka didatangi oleh Rasul-Rasul kami. Seperti mana yang saya wayak oh kepada kita. Rasul-Rasul nah, yang ada di dalam tafsir-tafsir uh, ini. Iaitu uh, tiga orang Rasul yang bernamanya Sadiq. Yang kedua Saduq. Dan yang ketiga Shalum. Nah, uh, ada setengah-setengah riwayat katanya. Sadiq, Masduq dan Syam'un. Ini mengikut khilaf di antara para ulama yang mengatakan itu dan ini. Yang pentingnya rasul berjumpa dengan satu kumpulan ni, sore tak padan, dua tak padan, maka mari yang tiga Nak jadi nenek benar-benar ha ajar siapa ajari Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Ketika kami mengutuskan kepada mereka dua orang Rasul Lalu mereka mendustakannya Jadi tak terima ajaran Rasul Kemudian kami kuatkan kedua Rasul itu dengan Rasul yang ketiga Mari duduk Raya oh, pulak Apa boleh tak percaya sangat ni Dua orang Rasul dah Lalu Rasul-Rasul itu berkata ...sesungguhnya kami ini adalah diutuskan kepada kamu. Maknanya, kami ini wakil okay daripada Allah Ta'ala... ...jadi Rasul. Nak sapa ajarin Allah kepada kamu semua. Hei, golongan antakiyah. Penduduk bandar itu menjawab... ...kamu ini tidak lain hanyalah manusia seperti kami juga. Jadi, seolah-olah katanya akar puak dia tak boleh terima manusia supo, rasul jadi manusia ni tak boleh. Rasul ni kena jadi malaikat. Ha tu kena kena dewa turun langit. Tak makan, tak minum. Orang pelak. Kalau dia manusia sama-sama manusia ni eh tak boleh terima weh rano jadi rasul. Ha gitulah dan Tuhan yang amat pemurah tidak menurunkan sesuatu pun tentang agama yang kamu dakwakan kamu ini tidak lain hanyalah berdusta jadi puak-puak ni kata kepada rasul tiga orang ni pembohong ah ha, puak mung dah mari nak bohong dah ni mari nak bawa benda baru-baru dah ni ini ha, tabiat tabiat orang tuk yuk samai. Orang, yang orang orang mari nak royak kebenaran kepada dia dia tak boleh terima sebab apa sebab dok teratup dengan benar hak dia dok pergi zame-zame tok nenek dak tahu apa apa lapis dah hak dia dok pergi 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 percaya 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 late-late orang mari royak benar-benar dia belagah lalu dia berasa katanya hak orang royak tu tak kena hak dia dok pergi tu kena ha gitu kita dasar kita Islam ini, orang Islam ni hak mana betul dengan ugamu sama ada hak kita pegang mari lama dah ataupun hak orang, orang, orang bagi royak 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 benda tu kita tak tahu orang royak royak ya betul maka kita kena pergi Adab taklik yang bercanggah dengan ugamu walaupun nampak molek nampak betul dia tak kena dengan ugamo kita kena tahu adab kena tahu taklik kita kena pergi hak ugamo Gitu dasar kita mudah tak ada sapson, tak ada balik, tak ada apa. Naknya, ugamu royak lagu mana, ceroh sahih, betul, timur. Walaupun canggah dengan nafsu, pon perayut, klum, dan sebagainya. Sebab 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 benda ni semua ni, tu katanya tanya sikit lagi. Kita yakin semua tiap-tiap kara dalam hidup kita, sama ada iktiqat kita, amalan kita, percakapan kita, usaha kita, makan minum, semua tiap-tiap cara -tiap akan disoal oleh Allah Taala. Membetul betul ke tak? Nah no, tu. Sebab itulah rasul-rasul ni dia duduk atas dasar tu law belaka. Sai tu law belaka rasul. Sama ada disebut nama, tidak disebut nama di dalam Quran, tapi semua rasul-rasul bawa ajaran Allah sebagai duta Allah Taala di atas muka bumi. Pas duta ni ada duta hak negeri besar, duta negeri kecil. Cuba kita gambar katanya orang okay, jadi tut yang dihantar kepada negara-negara hak besar-besar tu cirak dah. Power dia tu dia kena kuat. Negeri hak kecil-kecil ada orang okay, tak banyak orang okay. atas duta tak ada kena duk hijau seperti mana negeri-negeri hak besar. Hijrah dia tak suka sebab tu rasul-rasul semua ni seperti mana yang tersebut di dalam hadis saya dak sebut sokmo. Ada semuanya 124,000 orang. Orang hak dai rapkan khat leuk jadi rasul luan-luan mananya hak kira katanya hak berenah-berenah. 313 orang. Dan disebut nama di dalam Quran 25 orang. Dalam 25 orang tu hak hak geligo 5 orang iaitu Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi wassalatu wassalam. Dan akhir sekali hak dihipung dikiatnya dipilih daripada 124 ribu orang ni orang hak jadi pramuk semua di kalangan rasul dan nabi-nabi iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita inilah sebagai umat umat Nabi Muhammad. Ha tu. Umat yang paling mulia yang Allah Taala cok moho khaira ummah. Kamu ni ditanda sejak daripada Luh Mahfuz. Kuntum khaira ummah. Kamu adalah ditanda sejak di azali lagi bahawa kamu adalah sebaik-baik umat. Maka kita pun alhamdulillah kena terima cahaya yang Allah Ta'ala bagi kepada kita sebaik-baik umat. Lepas kita terima Islam pun terima dengan mudah-mudah. Tabiat orang Melayu kita ni tabiat orang lemah lembut, lemah lembut. Tabiat kemelayuan kita ni Allah. Kalau kita nak kira, nak banding dengan orang-orang setengah klum. Sama ada kulit merah, kulit hitam. Masya Allah. Melayu kita ni orang lemah lembut. Ni kalau dah kita kita tengok dalam buku-buku pasal Melayu, sejarah Melayu dan sebagainya. Lawak Asia tawan ok Chiang Tai ni mudahnya orang terima Islam pada zaman dulu. Walaupun kita yakin katanya tok nenek tok nenek dah tahu apa puluh lapis. belum pada ni, dia bukan Islam cerak nah. Na bukan Islam. Nah, tak tahulah. Mula Islam mari ke pulau Melayu ni. Pulau Indonesia, Malaysia, Taning tempat kita dan sebagainya. Dia mari dalam rupa mana pada mula-mula. Tapi, pakar dok kecek laula katanya, pasang orang nego, orang Arab. Mari menego. Lepas tu, kecek, royak, royak, royak. Mari tahu benih Islam sini. Bukan tahu. Tahu-tahu pasang tahu tong sapah tak. Mari letak benih Islam. Pak Allah tak tanda siap dah katanya Islam nak sapa di tempat kita. Alhamdulillah. Jarang kita dengar orang Melayu, sejarah Melayu ayat katanya orang Melayu lawan pendakwah. Jarang. Banyak ke dengar, ya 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 dia nak terima, nak aman, nak nak telai 100% hak tu wallahu alam. Tapi alam Melayu kita ya tak serupa dengan alam hak tu hadu ayat dalam Quran, kelum eh, tu kelum ni hak lawan rasul bunuh rasul. Hak paling ganas sekali Bani Israel. Hak bunuh Nabi Haraman Harunakam buat go tu buat ni. Kadang-kadang dia buat tak siwi Nabi tu mati mudah-mudah. Dia seksa, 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 seksa. Akhir sekali Nabi-nabi dan rasul-rasul mati. Ani, tak ada eh orang-orang dan sejarah-sejarah yang Allah Taala royak di dalam Quran. Masuk kita dalam ayat yang saya baca saat ni. Masuk ayat yang ke-16. Rasul-rasul berkata, Tuhan kami mengetahui bahawa sesungguhnya kami adalah rasul-rasul yang diutus untuk kamu. Dah puakmu tak seterimu. Puak aku pun nak wayak katanya. Tiga orang yang mari ni adalah rasul daripada Allah Ta'ala yang dilatih. Mu nak terima ke tak? Banyaknya duk torong nak terima tak saya terima tengok eh manusia boleh ke dak ni kita nak ambil sebagai pemimpin sebagai orang jadi utusan Allah jadi banyak ni orang-orang zaman dahulu yang tak terima ajaran rasul terutamanya bukan rasul tu dak dak pandai-pandai dak tapi Allah yang mengutus dan royak kepada rasul tu tulu tulus-tulus siapa ayat 17 dan tugas kami hanyalah kalau siapa ada pimpinan Ar-Rahman tu betul eh menyampaikan situ. Nah, Di sini dia tulis juga boleh jadi wallah alam kena ke tak? Kena juga menyiapkan perintahnya. Tapi saya bawa tengok dalam hak-hak Quran al balagh al-mubin. Al-balagh artinya menyampaikan. Tapi dia tulis dalam pimpinan Ar-Rahman menyiapkan menyiap ni maknanya menyudahkan nah tamhai kalau dia menyiap tapi kalau kita tengok dalam bahasa Arab bahasa Quran ni wa ma alaina illa al balaghul mubin tidak ada tugas lain dah kepada kami kecuali menyampaikan ha tu. sebab tu tolong-tolong baiki dah eh? menyiapkan baiki dengan menyampaikan perintah perintahnya dengan cara yang jelas nyata. Ning kam daripada rasul tiap-tiap orang tiap-tiap yuk samai al balagh al mubin adalah salah satu daripada sifat rasul. Sebab tu nah budak-budak sekolah tadika ngapa-ngapa sifat rasul ni iaitu apa? Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Jangan dalam belakang tu. Nah, sedik artinya orang yang betul, orang yang benar. Amanah, orang yang pegang amanah daripada Allah Taala, dia sapa tak ada kurang walaupun sikit. Tak ada tambah, tak ada kurang. Kalau kita misal tanya misal saja dah. Kita kalau dia kita baca Quran eh, boleh jadi silap sekali. Nah, tak bubuh fa, tak bubuh wa misal kata kalau dia kita baca. Tapi Allah Taala dia sapa kepada Nabi, maka Nabi sapa kepada sahabat dia tak tak jatuh walaupun sekor tak tambah walaupun sekor ni nak no, ayat katanya Nabi ni adalah orang yang berpegang amanah dan dia sapa sapa sungguh lepas tu so lagi fatana fatana artinya bijak sakno cerdik orang bodoh tu dia tak letak dia di rasul tu dia tak latih dia di rasul lepas tu Alhamdulillah kita pun เรื่องน้องสักกิน Fatani Fatani wallahu alam nak saya pun dak tahu juga sejarah katanya siapa letak nama Fatani Tani ni orang kita dak kata Tani Tani walaupun kita duduk, duduk naga duduk jalan duduk segoro duduk setu unduk mano tapi istilah Fatani Fatani wallahu alam ambil daripada bahasa Arab asal dia ke ataupun orang tempat kita Tani Patani ke Wallahu Adam, Tapi kita berasa berbangga dengan perkataan eh, fatani yang berartinya cerdik bijak. Apa orang tani kena cerdik dah. Ya? Ha, situ. Orang Melayu kita kena cerdik eh. Ya? Nah. Kena upgrade diri sendiri kena berilmu, kena beramal, kena bijak, kena pandai. Orang tani jangan bodoh, minta maaf ni. Sebut kata-kata eh ni pagi-pagi. Nah, jangan bodoh kita orang Melayu. Sebab kita mengaku katanya kemelayuan tu ada pada diri kita. Sebab kita bukan orang kecek Arab, bukan kecil orang putih, bukan kecek Cina. Kita kecek orang bahasa Melayu. Maka wujadilah inti Melayu tu ada pada diri kita dan kita berasa syukur kepada Allah Ta'ala. Yang orang-orang zaman dulu letaknya nama bomi ini, bomi fatah ini. Nah, tertulis di dalam kitab-kitab yang ditulis oleh Syekh-Syekh pada zaman dahulu, Syekh Daud, Syekh Ahmad, Syekh tu Syekh ni dia tulis berbangga dan rasa gembira bila dia tulis dan akhir sekali nama dia dia tulis Syekh tu nama Ben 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 Al Fatani. Maka kita pun kena berbahasa berbangga dan bersyukur kepada Allah dan orang tani kena cerdik. Nah bukan orang duduk tani saja dak ni, bukan cangwat patani dak. Saya yang saya maksud ni. Semua orang Melayu hak duduk di kawasan ni kena cerdik, kena bijak dan kena akak kedudukan ke kita. Sama ada hak agama, hak cara hidup dan insya-Allah didoakan semua orang-orang Melayu kita dapat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga nanti. Dan semua umat Islam yang mengucap dua kelima syahadah akan bersama dengan Nabi di dalam syurga. Wallahu a'lam wa ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.